keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada. Gak kedengeran, katakan pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba. Pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba. Pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Yeah, yeah, yeah. Terima kasih Tuhan. Berikan sorak-sorai bagi Tuhan kita. Haleluya. Shalom dan selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Bersyukur kita kepada Tuhan kerana kita dapat bertemu dalam kebaktian online pada hari ini. Pagi ini saya rindu untuk membawa kita untuk memuji dan menyembah Tuhan bersama kerana sebagai umat yang percaya, ke mana saja kita pergi dan di mana saja kita berada, Dialah satu-satunya sumber kekuatan dan pengharapan kita. Mari saudara-saudari kita memuji Tuhan bersama. Haleluya. Amin. Haleluya. Mari kita katakan. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu. Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku. Ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku sentiasa. Denganmu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Haleluya. Mari kita katakan sekali lagi. Haleluya. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu. Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku. Sepenuh jiwaku ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku.
Raja dalam hidup kita. Amin. Yesus kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Yesus kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku sentiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Hanya Kau Tuhan, katakan sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku sentiasa. Dengan-Mu Tuhan, haleluya, kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Samanya, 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 samanya. Amin. Selamanya Kau tetap Tuhan. Haleluya. Selamanya Kau Tuhan. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan kami, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, kami kan berjalan Tuhan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Samanya, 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 samanya. Haleluya. Selamanya Kau tetap Tuhan kami. Selamanya Kau tetap Allah kami yang berkuasa dalam hidup kami. Haleluya. Haleluya Yesus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Bapa, pada saat ini kami rindu untuk datang kepadamu. Kami rindu untuk meletakkan hati kami, hidup kami ke dalam tangan-Mu. Karena Engkau adalah sumber pengharapan kami, sumber kekuatan kami dalam setiap apapun yang kami lakukan. Kami rindu Tuhan untuk meletakkan Engkau dalam segalanya. Haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan, karena kasih dan karya-Mu yang nyata dalam hidup kami. Terima kasih Bapa. Haleluya, haleluya. Terima kasih Yesus. Kasih-Mu, karya-Mu nyata dalamku. Kau pegang hidup
sekali lagi kasih-Mu Tuhan. Kasih-Mu, karya-Mu nyata dalamku. Kau pegang hidupku dalam tangan-Mu. Darah-Mu Tuhan, darah-Mu, salib-Mu tebus hidupku. Nama-Mu, nama-Mu berkuasa, sanggup bangkitkan. Harapanku di dalam-Mu, hanya Kau Yesus kuatku. Ku percaya, ku aman dalam-Mu. Harapanku di dalam-Mu, hanya Kau Yesus kuatku. Ku percaya, ku aman dalam-Mu. Tak pernah gagal, tak pernah gagal rencana-Mu. Di jalanku, kuasa-Mu sempurna. Pengharapanku takkan hilang, sebab masa depanku Kau sediakan.
percaya Tuhan. Kami tetap aman di dalam-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Karena Engkau sumber, karena Engkau satu-satunya sumber pengharapan bagi hidup kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami serahkan doa kami Tuhan. Hati dan kehidupan kami dalam tangan-Mu. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama-Mu, Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Haleluya. Bersukacita dapat beribadah bersama dalam kebaktian BM online yang pertama. Hari ini saya melanjutkan Sri Khotbah Perintis. Pastor Wilson memulai dengan pergi dan berita Injil, dan hari ini kita akan melihat kuasa satu benih. Mari kita baca bersama-sama Matius bab 13 ayat 31 sampai 32. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka. Katanya, hal kerajaan syurga itu seumpama sebiji sesawi yang diambil dan ditaburkan orang di ladangnya. Memang biji yang paling kecil dari segala jenis biji, tetapi apabila sudah tumbuh, sesawi itu lebih besar daripada sayuran yang lain. Bahkan menjadi pohon hingga burung-burung di udara datang bersarang pada cabang-cabangnya. Inilah Matius bab 13. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, bukalah hati kami untuk menerima firman-Mu. Pakailah hamba-Mu sebagai alat untuk menyampaikan firman-Mu. Biarlah Roh Kudus bekerja di dalam setiap hati kami. Dalam nama Yesus kita katakan, amin. Sebenarnya Yesus ingin mengaitkan dia seumpama sebiji benih. Ini kerana Yesus ingin kita ketahui, walaupun benih kecil, tetapi yang mempunyai kuasa kerajaan Allah. Ada dua perkara yang Yesus ingin kita kaitkan dia dengan benih, yaitu pertama, ialah setiap kerajaan memiliki raja. Yesus adalah raja kerajaan syurga. Tapi di dunia, kerajaan Tuhan harus bermula semula kerana kegagalan manusia. Dan Yesus ingin agar kerajaannya bertumbuh dari biji sesawi menjadi pokok terbesar di kebun. Dengan kata lain, kerajaannya akan bertumbuh dan membuat perbezaan. Kedua, ialah Yesus menggambarkan dirinya sebagai benih yang mati dan menghasilkan banyak biji. Sebagai teladan bagi kita, dia menulis di Yohanes ayat 23 bab 12, tetapi Yesus menjawab mereka, katanya, telah tiba saatnya anak manusia dimuliakan. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau biji gandum tidak jatuh ke dalam tanah dan mati, ia tetap satu biji saja. Tetapi jika ia mati, ia akan menghasilkan banyak buah. Oleh itu, mari kita lihat dengan teliti Matius bab 13 tentang kuasa satu benih. Kuasa satu benih, kita dapat lihat dari kehidupan Yesus Kristus. Kematian dan kebangkitannya seumpama biji sesawi yang kecil di saat itu. Dari satu benih yang dihantar dari kerajaan syurga ke bumi. Benih ini bermula dari kecil dan tidak berdampak besar. Biji sesawi berdiameter 1 hingga 2 mm. Adalah begitu kecil sehingga orang Yahudi menggunakannya sebagai perumpamaan. Tetapi apabila ditanam, benih akan bercambah dalam 8 hingga 10 hari dan tumbuh penuh sehingga 9 hingga 10 kaki. Apa yang Yesus ingin kita ketahui adalah sebenarnya benih walaupun kecil mempunyai sifat yang penting untuk ia berhasil. Mari kita lihat apa dia sifat benih yang berhasil. 1. Benih yang kecil tetapi penting.
Pokok yang terbesar semuanya bermula dengan sebiji benih. Pokok durian, pokok anggur, semua bermula dengan sebiji benih. Walaupun Yesus seorang diri di dunia, tetapi misi Yesus di dunia adalah penting. Yesus tahu dia dilahir untuk suatu yang besar, yaitu mengembalikan hubungan kita dengan Tuhan. Dan dia rela mengorbankan hidupnya untuk misi ini. Kehidupan Yesus bermula dengan memberi respon kepada Tuhan, dengan mengumpulkan murid-muridnya satu persatu. Nah, ini kita boleh kaitkan. Apabila kita mengenal Tuhan, kita menjadi amat penting di mata Tuhan. Tuhan merancangkan suatu misi untuk kita. Tuhan tahu bahawa misi yang penting ini memerlukan seorang yang penting, yaitu kamu. Dia tahu Anda dapat melakukan misi ini. Walaupun kita rasa kecil hari ini, tetapi kita juga dapat memberi respon yang betul kepada Tuhan dalam misi. Yang kedua adalah benih yang kecil tetapi berkualiti. Kualiti yang ada pada Yesus adalah berketaatan kepada Bapa dan Roh Kudus. Yesus beriman kepada Bapa dan Yesus dipimpin oleh Roh Kudus. Ini menyebabkan Yesus walaupun berseorang, tetapi dia mempunyai otoritas daripada Tuhan. Kehidupan yang berkualiti bermula dengan ketaatan kepada Tuhan. Kuasa Tuhan mencurah ke dalam kehidupan kita apabila kita taat kepada Dia. Saya pasti kehidupan kita tidak akan menjadi sia-sia. Tuhan akan menjayakan sesuatu yang baik di dalam hidup kita. Seperti yang dikatakan dalam Mazmur bab 127. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah usaha orang yang membangunnya. Dan yang ketiga tentang benih adalah benih bersifat kecil tetapi berpotensi untuk bertumbuh. Apabila kita percaya pada kabar baik, kita dilahirkan kembali dengan Kristus tinggal di dalam kita. Dan bukan lagi kita yang hidup, melainkan Kristus yang tinggal di dalam kita. Sehingga Kristus terbentuk sebelumnya di dalam kita, Kristus di dalam kita adalah harapan kemuliaan. Oleh itu, di mata Tuhan, Anda penting, berkualiti, berpotensi untuk bertumbuh. Mungkin hari ini Anda ingin tahu bagaimana Anda boleh bergerak sebagai satu benih yang berhasil. Ayo mari kita lihat poin yang kedua. Poin yang kedua adalah kuasa satu permulaan. Apabila kita ikuti analogi bahawa Yesus adalah benih yang jatuh ke tanah, maka ladang adalah gambaran orang-orang yang menyambut benih itu. Kita seumpama ladang, yaitu orang-orang yang menerima kabar baik. Orang-orang yang menerima benih, yaitu Yesus Kristus sebagai Tuhan dan penyelamat kita. Biji sesawi mulai bercambah apabila ia tertanam dalam tanah. Dalam beberapa hari, akar mulai keluar dan mulai mengambil nutrien dari tanah. Selepas beberapa minggu, tunas kelihatan di atas tanah. Dari situ, tanah menjadi sebahagian dari tanaman sesawi. Demikian juga dengan kerajaan syurga. Sesiapa yang menerima Yesus terserap di dalam kerajaannya dan menjadi satu dengan biji sesawi. Jadi, semakin banyak orang menerima Injil Yesus Kristus, semakin banyak orang akan masuk dan menjadi bahagian dari kerajaan syurga. Bagaimana permulaan ini boleh terjadi dalam hidup kita? Ya, mari kita lihat. Yesus sebenarnya adalah benih yang telah mati kerana dosa-dosa kita, untuk menjadi sumber kehidupan bagi kita. Apabila kita menerimakan Yesus ke dalam hidup, Yesus bertumbuh lebih di dalam kehidupan kita. Dia akan menjadi pohon dan berkembang menjadi pokok yang terbesar dalam hidup kita. Kita akan berada dalam kehidupan dan perlindungan Yesus. Dan semuanya bermula dengan satu permulaan. Adakah pada hari ini kita ingin
satu permulaan yang baru. Mulakan dengan menerima Yesus sebagai juru selamat anda dengan mengakui dosa-dosa yang ada pada kehidupan anda. Bertaubat dan menerima Yesus hari ini. Dan jika anda sudah berada di dalam kerajaan syurga, terus berpegang kepada Yesus dan hiduplah setiap hari seperti Yesus, taat pada Bapa dan dipimpin oleh Roh Kudus. Yesus akan tunjukkan banyak perkara atau sifat-sifat yang perlu kita ubahkan. Kita perlu meninggalkan kehidupan lama dan hidup untuk Yesus. Apabila kita hidup dalam Yesus, kita akan menghasilkan buah-buah roh seperti yang dikatakan di buku Galatia. Di buku Galatia bab 5 ayat 22 yang mengatakan, tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Barang siapa menjadi milik Kristus, ia telah menyalibkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Nah, dari situ satu pertumbuhan berlaku. Pada saat kita memiliki buah roh, kita akan menjadi kesaksian hidup dan orang-orang akan tertarik dengan perubahan kehidupan kita dan menjangkau jiwa secara tidak langsung. Dan kita lebih peduli dengan orang-orang lain. Dan rindu menyebar berita baik Yesus Kristus kepada orang lain. Kita kubur ketakutan kita, kubur prejudis kita, dan mulai menjangkau jiwa-jiwa untuk Kristus dan menjadi berkat bagi orang lain demi Yesus. Saya teringat pada saat saya baru percaya. Saya dicabar untuk merintis kumpulan profesional terdiri daripada doktor dan peguam. Masa itu saya hanya peguam yang muda. Dan saya terasa kecil dan kurang berdaya. Tetapi saya taat dan menerima cabaran kerana saya tahu Tuhan mengasihi mereka. Dari situ saya belajar melayani mereka. Meluangkan masa, bergaul dan membagikan firman Tuhan. Puji Tuhan, kumpulan kami bertumbuh dan saya sendiri juga sangat terdorong dan kami dapat saling membangun satu sama lain. Semua bermula dari satu permulaan kecil. Oleh sebab itu, saudara-saudari, jangan kita rasa kecil atau takut kerana Yesus dapat menggunakan permulaan yang kecil menjadi tempat bertuduh untuk kita semua. Dan ini membawa kita kepada poin yang ketiga. Poin yang ketiga adalah kuasa satu tempat perlindungan. Di buku Hezekiel, bab 17 ayat 23 yang mengatakan, di atas gunung Israel, aku akan menanamnya. Ia akan menghasilkan dahan dan berbuah dan menjadi cedar yang indah. Burung dari segala jenis akan bersarang di dalamnya. Mereka akan mendapat tempat berteduh di bawah ruangan dahannya. Negara Israel adalah syurga bagi pemerhatian burung kerana secara geografi negara itu terletak di jalan perhijrahan burung utama ke dan dari Eropah dan Asia. Dalam Ezekiel bab 17, ramalan tentang burung merujukkan kepada orang dari berbagai bangsa. Yesus merujukkan pohon yang memberi perlindungan adalah kepada pelbagai kelompok orang dari seluruh dunia yang akan memasuki kerajaan syurga. Memang inilah wahyu yang diberi kepada Yohanes tentang kerajaan syurga. Wahyu dalam bab 7 ayat 9 yang mengatakan, kemudian daripada itu aku melihat sesungguhnya suatu kumpulan besar orang banyak yang tidak dapat terhitung banyaknya dari segala bangsa dan suku dan kaum dan bahasa berdiri di hadapan takhta dan di hadapan anak domba, memakai jubah putih
dan memegang daun-daun palem di tangan mereka. Hari ini sebagai gereja, saya ingin menjemput kita semua di sini untuk selalu berada di bawah perlindungan gereja dan melayani di gereja. Di gereja, Yesus adalah kepala gereja dan kita semua adalah anggota-anggota badan gereja. Kesimpulannya adalah kerajaan syurga bermula kecil dan ajaib. Tetapi ketika bertumbuh, ia menjadi tempat berteduh bagi semua orang di seluruh dunia. Gereja kita dipanggil untuk menanam benih kabar baik di ladang dan dekat atau jauh. Terdapat 238 negara dan wilayah di dunia dan mereka penuh dengan ladang kosong yang menunggu benih sesawi ditanam. Itulah sebabnya kita berpegang pada panggilan untuk memenangkan jiwa, pemuridan dan menubuhkan gereja. Mari kita mengikuti jejak Yesus untuk menjadi satu benih yang mati untuk membawa kehidupan untuk orang lain. Walaupun dunia selalu mendorong kita untuk memusatkan diri sendiri, tetapi Yesus memanggil kita untuk berpusat kepada Kristus dan memberikan hidup kita agar orang lain dapat hidup. Hidup Anda dapat membuat perbezaan di sekeliling kita. Itulah kehebatan kuasa satu benih. Hidup Anda boleh membuat perbezaan di hidup kawan Anda, di keluarga Anda, di komuniti Anda, di rumah panjang Anda, di bisnes Anda, di mana-mana tempat jua. Satu benih, satu permulaan, satu tempat berteduh, memberikan satu harapan. Sekiranya bukan saya, siapa? Jika tidak sekarang, bila lagi? Mari mengikut Yesus sepenuhnya dan menjadi sebahagian daripada kerajaan. Terdapat banyak ladang dimanapun kamu berada. Di pejabat Anda, sekolah Anda, kelas Anda, jiran Anda, kampung Anda, sekeluarga Anda. Di mana tidak ada pokok sawi yang ditanam, maukan Anda menjadi satu benih tersebut. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami mengucapkan terima kasih atas firman-Mu. Pakailah kami menjadi satu benih yang rela untuk dipakai oleh Tuhan untuk memulai dari kecil, tetapi dengan kuasa Yesus di dalam kami dapat menjadi tempat berteduh, tempat perlindungan dan membawa banyak jiwa-jiwa untuk masuk dalam kerajaan Tuhan. Sehingga kami semua dapat bertumbuh bersama-sama dan memuji dan memuliakan Tuhan bersama. Dalam nama Yesus, amin. 当我在新加坡等候要进来新山开始教会之前，在等待其他的团队队员，那里的牧师才告诉我说，其实没有任何人会来，只有我一个人。当时我就有一点非常的害怕，然后也觉得不可能我自己一个人可以开始，我就跟当时的牧师说我要回我的家乡 Setiawan， 然后他也认为没有问题，如果我要这样子做。但是后来我又跟神祷告，因为我真的很渴望看到有合乎圣经刚强的教会在马来西亚，在新山开始，所以我就跟神说，神，我什么都不懂，我不知道我一个人可以做什么，但是如果你愿意的话，你要使用我的话，我愿意把自己献上。在过去25年里面，特别是在开始的起初，
很多时候，当我一个人不懂怎么办的时候，一些诗歌就会在我脑海里面想起来，或者歌唱。当我去路上去拜访人啊，我很害怕人要讲什么的时候，这些诗歌就成为我的鼓励。比如，当自己在沮丧，觉得自己很糟糕，觉得自己不够好，不适合做领袖的时候，那时候有一首诗歌，不断的提醒神在我里面做这美好的工作，要成就大事，这样练我易经，就是神在塑造我的生命。然后也不断的被提醒，就是我们有一个意向，有一个使命要完成，然后这个意向这个使命是一定会成就，因为它是神的意向。所以我们也是彼此勉励说 forgetting what lies behind， 因为知道他是一位信实的神，他必成就这事。 Hai gereja, kami berbesar hati untuk Anda mengikuti kebaktian hari ini. Kerajaan Allah dimulai dengan yang terkecil dan tidak kelihatan, tetapi ketika ia tumbuh, ia menjadi tempat perlindungan bagi semua orang di seluruh dunia ini. Sama seperti gereja yang terpanggil untuk menabur benih firman Tuhan ke ladang yang kecil dan yang jauh. Terdapat 238 negara dunia dan wilayah yang sedang menunggu untuk ditabur dengan firman Tuhan. Oleh itu, marilah kita menangi jiwa, melakukan pemuridan dan penumbuhan gereja. Sementara dunia ini fokus untuk mementingkan diri sendiri, Yesus mengajak kita untuk berpusatkan pada Kristus, memberi lebih baik daripada menerima. Apa yang kita berikan akan membawa pengharapan dan iman kepada orang lain. Oleh itu, saudara, kita ingin menjemput anda memberi kehidupan kita pada pekerjaan Tuhan yang pasti akan membawa pengharapan Kristus kepada ramai orang di dunia ini. So, yang pertama, dalam segala hal yang kita lakukan, marilah kita sentiasa mengingati Tuhan dan percaya bahwa Dia akan tetap setia pada janji-janjinya. Bahkan di saat-saat mencabar, ini termasuklah bidang keuangan kita. Kita memberi bukan sebagai satu kewajipan, tetapi dengan sukarela, mengetahui bahwa kerajaan Allah adalah satu pelaburan yang terbaik dalam diri kita. Jadi, mari dengan hati yang sukacita menanam firman Tuhan, menanam iman dan berkat pada hari ini. Kita boleh membayar ataupun memberi melalui transfer bank online, Maybank QRP ataupun Sarawak Pay. Terima kasih kerana telah memberi dengan sukacita kepada Tuhan. Yang kedua, saudara, adakah anda sedar bahwa doa boleh membawa perubahan yang besar di dalam mengembangkan kerajaan Allah? Musa dalam Keluaran 17 telah melihat perubahan ini pada saat ia mengangkat tangan dan berdoa. Oleh itu, saudara, sebagai satu keluarga dalam Kristus, kami ingin menjemput anda terlibat dan percaya bahwa mezbah doa adalah ejen perubahan dalam masyarakat kita. Kita akan adakan doa melalui Google Meet pada 19 Mac 2021 pada pukul 8 malam. Jadi, sama-samalah kita ikuti doa kaedah Google Meet kita pada malam hari Jumaat berikut. Jadi, sambungan dan link Google Meet akan diberi kemudian. Yang ketiga, Alkitab. Tidak ada buku lain yang dapat mengubah sejarah dunia ini sebanyak yang dilakukan Alkitab. Kerana ia bukan setakat tulisan semata-mata. Ia adalah cara Tuhan berbicara dengan kita. Alkitab membimbing kita, mengajar kita dan mendidik kita. Oleh itu, saya ingin menjemput anda mengikuti plan pembacaan ini sebagai pelengkapan iman kita. Yang akan kita sediakan sebagai plan pembacaan bulan Mac untuk pembacaan Alkitab pribadi. Setiap plan boleh dihabiskan antara 5 hingga 21 hari. Anda boleh memilih mana-mana hari dalam bulan tersebut. Dan apabila membaca Alkitab tersebut, cuba untuk jawab 3 persoalan ini. Iaitu, apa yang petikan katakan, apa yang petikan maksudkan, apa yang petikan mahu saya lakukan. Jadi semoga anda menerima banyak manfaat daripada plan pembacaan Alkitab ini. Jadi itu saja pengumuman minggu ini. Kami berdoa semoga anda memiliki minggu yang berhasil dan diberkati. Jumpa minggu depan. Bye.